E. 4. E. 5. Knight F. 3. Knight C. 6. Bishop B. 5. A. 6. Bishop A. 4. Knight F. 6. Castle kingside. Bishop E7. Rook E1. B5. Bishop B3. D6. C3. Castle kingside. H3. Knight B8. D4. Knight B D7. Knight B D2. Bishop B7. Bishop C2. Rook E8. Knight F1. Bishop F8. Knight G3. G6. A3. Bishop G7. B3. D5. D takes E5. Knight takes E4. Knight takes E4. D takes E4. Bishop G5. Queen C8. Bishop takes E4. Bishop takes E4. Rook takes E4. Knight takes E5. Knight takes E5. Rook takes E5. Rook takes E5. Bishop takes E5. Queen F3. Rook B8. Rook E1. Bishop D6. Queen C6. Bishop F8. Bishop F4. Rook B6. Queen E8. Rook B8. Queen C6. Rook B6. Rook E8. Rook takes C6. Rook takes C8. King G7. B4. Bishop E7. Rook takes C7. Rook takes C7. Bishop takes C7. King F6. King F1. King E6. King E2. King D5. King D3. Bishop G5. F4. Bishop H4. G4. F5. G5. Bishop F2. Bishop E5. Bishop B6. A4. Bishop D8. A5. Bishop E7. H4. Bishop F8. Bishop C7. H5. Bishop E5. Bishop E7. Bishop B8. Bishop D8.
Bishop e5. Bishop e7. Bishop b8. Bishop d8. Bishop e5. Bishop e7.